Sebanyak 8.2 juta ringgit diperuntukkan telah diberikan kepada sekolah-sekolah aliran Cina di negeri Perak. Dana yang disalurkan Kementerian Pendidikan sejak tahun lalu itu meliputi 4.9 juta ringgit diperuntukkan kepada 185 buah sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC, manakala 3.3 juta ringgit untuk 17 sekolah menengah jenis kebangsaan SMJK di seluruh negeri itu. Menjelaskan perkara berkenaan Exco Pendidikan Teknologi, Sains dan Alam Sekitar Negeri, Dr. Abdul Aziz Bari berkata, kerajaan negeri sentiasa memberi perhatian penuh kepada semua sekolah di negeri itu, khususnya penambahbaikan kemudahan sekolah demi mewujudkan prasarana yang terbaik. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan lisan Adun Kampung Gajah, Dr. Wan Nur Rashikin Wan Nurdin pada persidangan keempat Dun Perak di bangunan Darul Rizwan Ipoh. Dalam perkembangan lain, Dr. Abdul Aziz memberitahu dalam tempoh Jun 2018 hingga Oktober tahun ini, kerajaan negeri telah menyampaikan bantuan pendidikan hampir 8 juta ringgit kepada semua SJKC, SJKT, Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan SMJKC, Sekolah Mubaligh dan Sekolah Menengah Poi Lam Suar.